Hey guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Selamat malam guys. Hari ini kita ride malam, ride pusing-pusing KL je. Yang menarik malam ini, malam minggu. Oh lama, Proton Putra. Uish. Hey, potong sayur brother, jangan macam tu. Oh cantik ke Masjid Negara. Warna biru, biru-biru. Nice. Alamak, tayar bocor. Kita masuk dataran sikit, kita tengok apa ada kat dataran ni. Ah, tak boleh masuk lah guys. Diorang memang tutup hujung-hujung minggu ni. Dah nak malam minggu. Ah, supaya, ya lah, biasalah. Orang KL, mana ada tempat lagi nak beriadah. Nak spend time. Ah, kat dataran lah, spend time. Wah, nice lah. Alamak cik, terbuka-terbuka je pintu eh. Tati bang, tati cik. Moga dia murahkan rezeki, insyaAllah. Kampung baru guys. Masya Allah, sesaknya. Apa orang buat malam-malam kat sini eh? Tak boleh nyelit langsung lah. Encik Roti John Putrajaya. Sedap juga Roti John lepas cair. Kita cari roti, jom. Shelit. Dang. Bang Belan, Bang Belan. Masuklah kereta, kereta tu korang. Banyak sangat kalau belon beli eh. Terangkat kereta. Cik, mana dah? Jagung bakar. Apa lagi ada dalam ni? Wan mat siput. Si lemak wanjo. Suraya seafood. Macam biasa tempat port yang popular, antara-antara port yang popular. Suraya Siput. Macam no lah orang boleh duduk sini kan. Malam minggu jam. Malam minggu jam. Oh banyak eh. Dia punya binatang dah. Reptilia. Reptilia. Alamak. Bakar-bakar. Wih macam sedap lah. Aih. Apa yang menyebabkan jam kat dalam tu? Tengok sini lah. Laju. Terkejut bang. Laju-laju dia kata. Mana dia laju? 20 km sejam ya. Cik Awe. Kita makan Cik Awe Tom Yam. Kita ke sana lah. Orang tengah jalan kaki dah. Aduh, ada motor nak tengah arwih pula. Macam no nak nyelitnya. Maybe topi sikit. Tonton. Excuse me. Okay, tak ada apa yang menarik perhatian. Allahuakbar. Once in a lifetime. Oi, ya Allah. Hadrawat Restaurant Kingdom. The Stick House, HR Stick House. Masuk ada jam tiba tak ada parking pun ponat juga kan. Ha, macam inilah keadaan guys. Ha, malam-malam minggu dekat apa nama ni? Kampung Baru. Susah sebenarnya nak cari parking kat area sini kalau naik kereta. Kalau naik motor senang sikit macam saya ni ha kan. Boleh nyolit-nyolit. Ni Wan Suraya nasi kukus. Allah Allah. Gini pun gamai juga ni. Eh kakak. Kak weh. Takoyaki. Jagung bakar bang. Pokcik nak pergi mana pokcik? Gimbang ke pokcik? Hati-hati pokcik. Uncle Bob. Up.
Jangan-jangan. Weh, roti-roti umi. Oh guys, this is disaster guys. Saya pun penat lah. Ingat senang ke nak ciluk? Ciluk pun kena tengok orang punya side mirror juga kan. Side mirror, skirting, bumper, depan belakang bonet lagi. Orang lalu, orang lalu lintas lagi. Ingat hijau. Kita pergi yang kat depan pula. Yo, ni banyak kedai farmasi eh. Aduh. Anwar Sate. Sekejap. Cendol durian kampung baru. Oh, ni lah yang viral tu kan. Ini dah masuk coket. Pusing lah. Classic stick. Ha, sini lah tak banyak pula kereta. Okey lah sikit. Boleh nampak daripada sini lah. KLCC. Ha, depan tu dah tak ada apa dah sebenarnya. So, kita masuk sini. Chop and Stick House. Kedai ni pun sedap juga sebenarnya. Alright guys, saya nak tunjuk dekat korang dekat mana nak beli apa nama tu? Apam balik viral. Ha, yang viral dekat Kampung Baru. Memang macam-macam jenis ada. So, jadi saya tunjuk dekat korang dekat mana korang boleh cari. Ha, tempat dia agak tersurut sikit guys.